Baik, kita mulakan Suratul Qasas mulai daripada ayat 71. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Catat ya, Qul, katakanlah oleh engkau, Ara'aitum, apakah pikiran kamu? Apakah pikiran kamu? In jika Ja'ala telah menjadikan ia Allahu oleh Allah alaikum atas kamu al-laila akan malam sarmadan terus menerus ila sehingga yaumil qiyamah hari kiamat. Man siapakah? Ilahun Tuhan, ghairullah selain Allah. Ya'tikum ia datangkan kepada kamu. Ya'tikum ia datangkan kepada kamu bidiyain cahaya siangnya. Cahaya siangnya. Afala, maka apakah tidak? Tasma'un, kamu mendengar. Ayat 72. Qul, katakanlah oleh engkau, Ara'aitum, apakah pikiran kamu? In jika Ja'alallahu telah menjadikan ia oleh Allah alaikum atas kamu an-nahar akan siang sarmadan terus menerus ila sehingga yaumil qiyamah hari kiamat. Man siapakah? Ilahun Tuhan, ghairullah selain Allah. Ya'tikum ia datangkan kepada kamu bil-lail dengan malam. Taskununa kamu berhenti lelah. Kamu berhenti lelah.
Fihi padanya. Afala, maka apakah tidak? Tubsirun, kamu melihat. Biasanya semula daripada ayat 71. Kul, katakanlah oleh engkau. Araitum in ja'alallahu alaikum laila sarmadan ila yaumil qiyamah. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, apakah pikiran kamu jika telah menjadikan ia oleh Allah atas kamu malam terus menerus sehingga hari kiamat? Soalan-soalan ini tujukan kepada mereka yang tidak mau bertuhankan Allah, bertuhankan kepada berhala, kepada selain Allah Ta'ala. Arti kata, mereka yang mempersekutukan Allah dengan sesuatu. Jadi, pertanyaan atau soalan ini ditujukan buat mereka. Apakah pikiran kamu jika telah menjadikan oleh Allah ke atas kamu malam itu terus menerus sehingga hari kiamat? Man ilahun ghairullah? Siapakah Tuhan selain Allah? Ya'tikum bidiya'in. Ia datangkan kepada kamu dengan cahayanya, dengan cahaya siangnya. Di sini, diajak mereka berfikir. Selama ini hidup siang malam sentiasa berganti atau silih berganti. Tapi pikirkan, kalau seandainya Allah jadikan malam terus-menerus, apa akan jadi kepada kamu? Adakah Tuhan lain, Tuhan yang kamu sembah selain Allah Ta'ala itu dapat mendatangkan cahaya siangnya? Afala tasma'un, maka apakah tidak kamu mendengar? Mana apakah kamu tidak mau mendengar, yaitu mau memahami hal ini, dan kamu tinggalkan sembahan-sembahan selain daripada Allah? Ini soalan buat mereka. Disoal lagi, kul, katakanlah oleh engkau, araitum in ja'alallahu alaikumun nahara sarmadan. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada mereka, apakah pikiran kamu jika telah menjadikan ia oleh Allah atas kamu siang terus menerus ila yaumil qiyamah sehingga hari kiamat, siang saja. Man ilahun ghairullah? Siapakah Tuhan selain Allah? Ya'tikum billail. Ia datangkan kepada kamu dengan malam. Maknanya Tuhan yang mana yang boleh mendatangkan malam? Kalau seandainya Allah jadikan siang tanpa ada malam. Taskununa fihi, kamu berhenti lelah padanya. Pada waktu malam, kamu berhenti lelah daripada bekerja siang hari, maka dengan adanya malam tadi, dapat kamu berehat. Siapa yang boleh datangkan malam itu untuk kamu berehat? Kalau Allah jadikan siang terus-menerus. Afala tubsirun? Maka apakah tidak kamu melihat, yaitu melihat kesalahan kamu pada mempersekutukan Allah Ta'ala? Yang kamu sekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu, mereka tidak boleh melakukan perubahan siang dan malam. Ini
membuka minda mereka supaya mereka boleh berfikir. Artinya, kalau Allah jadikan malam terus-menerus, bolehkah kita hidup? Begitu juga kalau Allah jadikan siang terus-menerus, bolehkah kita hidup? Ya. Jawabnya, kita tidak boleh hidup. Sekiranya Allah jadikan malam terus-menerus, segalanya akan beku. Ya, kita pun termasuk beku sekali. Tidak akan hidup. Sekiranya Allah jadikan malam terus-menerus. Begitu juga kalau Allah jadikan siang terus-menerus, kita juga tidak boleh hidup. Semuanya akan cair. Ya, kita pun cair. Sehari panas pun kita dah cair. Apalagi kalau seandainya berterusan siang sampai hari kiamat, kita tidak akan hidup, tak boleh hidup. Sebab itu Allah jadikan ada malam, ada siang, silih berganti. Ya. Ini difikirkan kepada mereka yang mempersekutukan Allah, yang tidak mau bertuhankan Allah. Baik, sambung lagi. Wa min rahmatihi, ayat yang ke-73 ya. Wa min rahmatihi, dan di antara rahmatnya. Ja'ala, telah menjadikan ia, lakum, bagi kamu, al-lail, malam, wan nahar, dan siang. Litaskunu, supaya kamu beristirahat. Supaya kamu beristirahat fihi, padanya. Walitabtagu, dan supaya kamu mencari, min fadlihi, daripada kurniaannya, la'allakum wa la'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Simak semula. Wa min rahmatihi, dan di antara rahmatnya, yaitu rahmat Allah, ja'ala lakumul laila wan nahar, telah menjadikan ia bagi kamu akan malam dan siang. Ya, silih berganti. Malam dan siang. Biasa dalam Quran disebut malam dulu baru siang. Wallaili iza yaghsha wan nahari iza tajalla. Ya. Jadi disebut lail dulu baru siang. Sebenarnya hari itu dimulakan daripada malam, baru siang. Ya. Contohnya kalau kita nak menyambut hari raya 1 Syawal, lepas maghrib tu dah bertakbir, mana dah masuk Syawal. Ya. Jadi lepas maghrib maka bertakbir sehinggalah esok siang. Jadi malam itu dah dikira malam raya sehingga esok siang. Itu menunjukkan bahawa hari itu dimulakan daripada malam. Sebab itu kita akan sebut contohnya malam Isnin, malam Selasa. Jadi kita sebut malam dulu, malam Isnin atau malam Selasa. Kadang kalau nak menyebut Selasa pula, hari Isnin malam Selasa. Jadi harinya Isnin, malamnya Selasa, supaya tidak keliru. Jadi Allah jadikan malam dan siang, apa tujuannya? Litaskunu fihi,
supaya dapat kamu beristirahat padanya. Jadi adanya ya malam, ya kamu dapat beristirahat. Adanya malam, ya segala ternak-ternakan, ya pulang atau kembali ke sarangnya. Ya begitu juga, ya manusia, ya pada siang harinya keluar tak nampak, ya keluarga kemana, anak-anak kemana. Tapi bila malam semua dah balik ke sarang masing-masing. Jadi ya itu dijadikan malam supaya kamu dapat beristirahat padanya. Walitabtaghu min fadli, dan supaya kamu cari daripada kurniaannya pada siang hari. Jadi ya pekerjaan ya pada siang hari ya lebih mudah daripada pekerjaan waktu malam. Sebab siang hari tidak perlu kepada ya kita menggunakan lampu atau bermodalkan lampu, ya. Tapi ya begitu juga tentang kepada mereka yang ya bertani, mereka yang beternak. Jadi alangkah selesanya ya mereka ya bekerja pada siang hari, semua nampak. Berbeza dengan malam hari yang terhad cahaya itu. Jadi ya siang hari berpenat lelah, ya berusaha, dan pada malam hari pula mereka beristirahat. Jadi Allah jadikan ya siang malam ini penuh dengan hikmah. Tujuannya supaya kamu wala'allakum tashkurun. Dengan itu dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Bersyukurlah kepada Allah yang telah ya menjadikan siang dan malam itu buat rahmat ya manusia di alam ini. Baik, sambung lagi ayat seterusnya 74, wa yauma, dan pada hari. Yunadihim, ia menyeru akan mereka. Fayaqulu, lalu ia berfirman. Aina, di manakah? Syurakai, sekutu-sekutuku. Allazina, segala yang. Kuntum adalah kamu. Taz'umun, kamu sangka. Baik, saya masuk mula ya. Wa yauma, dan pada hari, iaitu hari Allah keluarkan manusia, iaitu hari kiamat. Ya. Pada hari itu, yunadihim, ia menyeru akan mereka, iaitu Allah seru mereka. Fayaqul, lalu ia berfirman. Aina syuraka'i allazi kuntum taz'umun. Di manakah sekutu-sekutuku, segala yang adalah kamu sangka. Ya Allah akan tanya mereka yang mempersekutukan Allah. Ya, mereka yang mempersekutukan Allah terutama dengan berhala-berhala. Maka Allah tanya mereka, ya mana berhala-berhala yang kamu sembah selain daripadaku, yang kamu sangka boleh memberi pertolongan, ya, memberi syafaat ya, kepada kamu. Mana dia? Jadi itu yang dikatakan ya, oleh orang-orang tua kita. Ya, kalau kita buat patung, nanti ya Allah ya, suruh kita berikan nyawa kepadanya, kata orang tua-tua kita. Ya. Jadi maksudnya ialah ya patung-patung itu patung-patung berhala, patung-patung yang disembah ya sebagai berhala. Ya, jadi Allah suruh datangkan macam diibaratkan sebagai ya, suruh bagi nyawa, suruh dia datang. Yang kamu sangka dia itu boleh bagi syafaat kamu, bagi pertolongan kamu. Itu yang dimaksudkan. Ya. Jadi ya, orang-orang yang menyembah berhala ini, dia akan bertanggungjawab di depan Allah Ta'ala. Allah perintahkan suruh datangkan
ya berhala-berhala itu. Adakah mereka dapat mendatangkannya? Nah, ya, itu persoalannya. Sama lagi, wa naza'na, dan telah kami cabutkan. Dan telah kami cabutkan min daripada kulli tiap-tiap ummatin umat syahidan seorang saksi. Fakulna, maka telah berfirman kami. Hatu, datangkanlah olehmu. Burhanakum, akan keterangan kamu. Fa'alimu, maka telah mengetahui mereka. Annal haqqa, anna bahawasanya, al-haqqa kebenaran, lillah kepunyaan Allah. Wadalla, dan telah hilang ia. Anhum, dari mereka. Dolla, ingatkan, dolla ni biasa sesat. Telah sesat ia. Tapi kalau ada an, dia jadi mana terbalik. Ya? Jadi mana hilang. Kalau depannya ada an. Dolla an. Macam tu. Jadi, dan telah hilang ia anhum, dari mereka. Makan. Ma, apa yang? Kanu, adalah mereka. Yaftarun, mereka ada-adakan. Semak semula. Wa naza'na min kulli ummatin syahidan. Dan telah kami cabutkan daripada tiap-tiap umat seorang saksi. Ya. Allah, ya, akan keluarkan tiap-tiap umat seorang saksi, yaitu Nabi. Jadi macam kita besok, ya, kita bernabikan Muhammad SAW. Ya, di antara umat itu bernabikan Musa, Isa dan sebagainya. Ya, masing-masing akan ada nabi mereka. Nabi mereka itulah yang disebut syahid di sini. Ya, syahidan di sini. Ya. Fakulna, maka telah ia berfirman kami. Hatu burhanakum, datangkanlah olehmu akan keterangan kamu. Jadi Allah mengatakan suruh orang-orang kafir itu mendatangkan bukti-bukti atau keterangan-keterangan dengan berhala-berhala yang mereka sembah itu. Pada masa itu, fa'alimu, maka telah mengetahui mereka, annal haqqa lillah, bahawasanya kebenaran itu kepunyaan Allah. Pada masa itu barulah orang-orang musyrikin ini, orang-orang kafir musyrikin ini barulah mengakui sebenarnya Allah lah Tuhannya. Yang selama yang dia sembah selain daripada Allah, semuanya telah hilang. Wa dhalla anhum, dan telah hilang ia dari mereka. Maksudnya, berhala-berhala yang mereka sembah semua tak datang kepada mereka, tak dapat memberi syafaat mereka. Maka yaftarun, apa yang adalah mereka ada-adakan. Mana di dunia dulu mereka sekutukan Allah dengan sesuatu. Itu yang mereka ada-adakan. Besok pada hari kiamat,
berhala-berhala itu hilang daripada sisinya. Barulah mereka tahu mereka sudah salah. Ia menyembah. Mereka sembah berhala, bukan sembah Allah. Barulah kebenaran nyata di depan mereka. Tapi apakan daya, mereka tak boleh nak tarik balik untuk balik ke dunia. Baik, sama lagi, inna, sesungguhnya. Korun, kana adalah ia, min kaumi Musa, min daripada kaum Musa. Fabagha, maka telah berlaku aniaya ia. Maka telah berlaku aniaya ia. Alaihim, atas mereka. Wa atainahu, dan telah kami berikan akannya. Dan telah kami berikan akannya. Minal kunuz, daripada perbendaraan. Apa daripada perbendaraan, apa jua. Inna, bahawasanya, mafatihahu, anak-anak kuncinya. Latanu'u, sungguh ia memberatkan. Bil uzbah, dengan segolongan. Uli, orang-orang yang mempunyai al-quwati, kekuatan. Iz, di waktu, qala, telah berkata ia, lahu, kepadanya, kaumuhu, oleh kaumnya, la tafrah, jangan engkau bermegah-megah. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, al-farihin, orang-orang yang bermegah-megah. Sambung ayat 77. Wabtaghi, dan carilah oleh engkau. Dan carilah oleh engkau, fima, pada apa yang, ataka, telah ia berikan kepada engkau. Allahu, oleh Allah.
ad-darul akhirah, akan negeri akhirat. Wala tansa, dan jangan engkau lupa, nasibaka, akan bahagian engkau, minat dunia, daripada dunia. Wa ahsin, dan berbuat baiklah oleh engkau. Dan berbuat baiklah oleh engkau. Kama, sebagaimana. Ahsana, telah berbuat baik ia. Allahu, oleh Allah. Ilaika, kepada engkau. Wala tabtaghi, wala tabghi, dan jangan engkau cari, dalam braket berbuat, al-fasada, akan kerosakan, fil ardi, di bumi. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, al-mufsidin, akan orang-orang yang buat kerosakan. Akan orang-orang yang buat kerosakan. Baik, saya masuk mula ya. Allah ceritakan tentang Qarun. Qarun ini hidup zaman Nabi Musa, dan dia tidak, sebenarnya dia golongan Musa, ataupun dikatakan sebagai Bani Israel. Dia bukan bangsa Kipti atau bangsa Fir'aun, bukan. Tapi dia sudah jauh menyimpang, dan dia tidak mengendahkan Musa. Kerana apa? Fir'aun telah memberikan kemegahan buat dia, kedudukan buat dia. Sebab itu dikatakan inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sesungguhnya Qarun adalah ia daripada kaum Musa, anak pakciknya. Dia asalnya dia beriman dengan Nabi Musa, tapi sambungannya pabagha, maka telah berlaku aniaya ia. Bila dia dah dapat jawatan besar, tinggi, banyak harta, masa itu dikatakan sebagai Menteri Keuangan. Kalau sekarang lah, Menteri Keuangan, jaga harta negara, Menteri Keuangan. Fabagha alaihim, maka telah berlaku aniaya atas mereka. Maknanya dia sudah menyimpang daripada keimanan. Wa atainahu minal kunuz, dan telah kami berikan akannya kepada Qarun ini daripada pembendaraan kunuzima, macam tu, kunuzima, pembendaraan apa saja. Mewahlah dia. Inna mafatihahu, sesungguhnya bahawasanya anak-anak kuncinya, la
latanu bil usbati ulil quwwah. Sungguh ia memberatkan dengan segolongan ya orang-orang yang mempunyai kekuatan. Ya, anak kunci peti besi dia tak boleh diangkat seorang. Ya, satu golongan kurang-kurang 10 orang angkat anak kunci saja. Kalau sekarang ni anak kunci boleh masuk poket. Ya, anak kunci boleh dengan bersuara, ya, dengan bersiul, ya, boleh terbuka kunci. Dulu, ya, kehebatan ya kunci ni kalau nak buka peti besi korun ni, tak ada siapa larat. Kuncinya tak boleh seorang pikul. Segolongan orang memikulnya baru boleh nak buka peti besi. Macam itulah. Ya. Hebatnya peti simpanan korun. Ya. Dan dikatakan izqala lahu. Jadi waktu telah berkata ia kepadanya kaummu oleh kaumnya la tafrah. Jangan engkau bermegah-megah. Innallaha la yuhibbul farihin. Sesungguhnya Allah tidak suka akan orang-orang yang bermegah-megah. Ketika Qarun berjalan di jalan raya bersama dengan pengiring-pengiringnya, ya, dengan menunjukkan kemegahan pakaian-pakaian kebesaran. Pada masa itu di antara Bani Israel itu katanya, ya, la tafrah. Hai Qarun, janganlah kau nak bermegah-megah. Maknanya dia cakap dari jauh lah sambil melihat Qarun. Yalah Qarun, jangan kau nak megah-megah. Allah tak suka kepada orang yang megah-megah. Orang yang berlagak macam kau. Macam itulah bahasanya. Ya. Wabtaghi fima ataqallahu darul akhirah. Dan carilah oleh engkau pada apa yang telah ia berikan akan engkau oleh Allah akan negeri akhirat. Mana yang yang Allah telah yang kita cari, ya, harta dunia ini, kena ingatlah tentang hari akhirat. Ya, banyakkanlah kita berinfak, ya, pada jalan Allah. Ya. Itu maknanya kita cari harta dan kita jangan lupa, ya, untuk hari akhirat kita, iaitu dengan jalan kita berinfak. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dan jangan engkau lupa bahagian engkau daripada dunia. Maknanya jangan tinggalkan pula dunia, buang dunia, nak akhirat saja. Itu salah. Maknanya jangan lupa bahagian kamu di dunia. Maknanya ya, jangan kita tinggalkan dunia. Ada setengah mereka nakkan akhirat saja. Ini semua dunia. Jadi segala kesenangan dunia dia tak mahu. Dia buang kesenangan dunia. Kalau kenderaan pun dia tak nak berkenderaan, biar dia jalan kaki. Macam itulah. Kalau kat rumah pun tak nak perabot. Itu semua dunia. Dia tak nak perabot. Jadi ini bukan tuntutan Islam. Tuntutan Islam walaupun mengejar akhirat, tapi jangan lupa bahagian kamu hidup di dunia. Jangan ditertawakan oleh orang-orang kafir agama kita. Kerana perbuatan penganut agama itu. Jadi itu ditertawakan oleh orang kafir. Kerana apa? Kita telah menghina sendiri agama kita dengan kelakuan kita. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, dan berbuat baiklah oleh engkau sebagaimana telah berbuat baik ia oleh Allah kepada engkau. Wala tabghil fasada fil ardi, dan jangan engkau cari kerosakan di dunia atau engkau berbuat kerosakan di bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin, sesungguhnya Allah tidak suka akan orang-orang yang buat kerosakan. Jadi apa akhirnya? Sudah tentulah akhirnya Qarun ini Allah benamkan dia ke bumi. Sampailah sekarang orang tak dapat nak ambil lagi harta yang tertanam di bumi. Sampai sekarang. Okey, kita sampai situ ya. Dan kita teruskan yang kedua. Latihan saraf pelajaran kedua. Latihan saraf yang perlu kita selesaikan.
Okey, bilangan berapa kita? 49. 49 ya. Tasrif nakis. Okey, 49 ya, tasrifun nakis min babi tafa'ala ya tafa'alu. Ya, contoh dibagi tanaja ya tanaja, tanajian, tanaja la tatanaja, mutanajin, mutanajan, mutanajan, tunujia, yutanaja dengan makna berbisik-bisikkan. Baik, tamrin yang perlu diselesaikan satu tabaha. Cuba buat tabaha, sebut. Tabahian. Lagi. Tabaha. Tabaha. Mutabahan. Itu mana bermegah-megah. Bermegah-megahan. Okey. Nombor 2. Adu mengadu. Ya, adu mengadu. Tasaka. Cuba buat tasaka. Tasyakian. Lagi. Itu pula Ustaz tanya dulu. Laju je. Tunggu Ustaz. Okey, saya sebutkan dia punya fi'il, boleh sebut jadi sama-sama. Okey. Fi'il amar. Fi'il amar sama dengan fi'il madi ya. Fi'il amar. Fi'il amar macam mana? Tasyaha. La tatasyaha. Isim fa'il, isim maf'ul. Mutasyahan. Makan zaman. Madi majhul, mudhari majhul. Tushukia ya. Tushukia yutasaka. Mana adu mengadukan. Nombor 3, bertangis-tangisan. Tabaka. Cuba buat madi mudhari masdar. Tabaka. Ya tabaka. Tabakian. Okey, amar nahi. La tatabaka. Ya, isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mutabakan. Okey, madi majhul, mudhari majhul. Ya, itu bermakna bertangis-tangisan. Kemudian nombor 4 ya, tawan menawan. Tasaba. Madi mudhari masdar. Tasabah. Ya tasabah. Tasadian. Ya, amar nahi. Amar nahi dua ya. Tasabah. Ya tasabah. Ya, isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mutasaban. Madi majhul, mudhari majhul. Yutasaba. Okey, nombor 5 dengan makna berlempar-lemparan. Taroma daripada perkara roma jadi taroma. Okey, madi mudhari masdar. Taroma. Ya, amar nahi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman.
Mutaraman. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Turunnya Mutarama. Ya, turunnya yutaroma. Okey, yang akhir dengan apa? Menyewakan. Takaro. Cuba buat madi mudhari' masdar. Takaro. Ya takaro. Takarian. Ya, amar nahi. Takaro. La takaro. Ya, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mutakarin. Mutakaran. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Turunnya takaro. Tukuria yutakaro. Okey, kita buat satu makna untuk mengikut wazan. Ya, ambil nombor 4. Tawan menawan nombor 4 ya. Kalau madi Telah tawan menawan ia. telah tawan menawan ya. Kalau mudhari' Ia tawan menawan. ya tawan menawan. Masdar Penawanan. kena ganda. Penawanan. Tawan menawanan. Penawanan. Tawan menawan. Tawan menawan tak diletak apa-apa dah jadi masdar lah. Kalau letak telah jadi madi. Jadi kalau tak letak apa-apa jadi masdar. Tawan menawan tu dah kira masdar ya. Oh, tawan menawan. Kalau letak telah jadi madi. Telah tawan menawan ia dah jadi madi. Ya. Kemudian kalau isim fa'il fi'il amar dulu. Fi'il amar Tawan menawanlah oleh engkau. tawan menawanlah oleh engkau. Kalau nahi Jangan tawan menawan. jangan engkau tawan menawan. Isim fa'il Yang tawan menawan. yang tawan menawan. Isim maf'ul Yang tawan menawankan. yang Tawan menawankan. yang ditawan menawankan. Boleh? Kalau boleh. Boleh lah. Boleh lah. Makan Tempat tawan menawan. tempat tawan menawan. Zaman Masa tawan menawan. masa tawan menawan. Madi majhul Telah tawan menawankan. Ia. tawan menawankan. Ia. Kalau mudhari majhul Telah ditawan. Ia ditawan menawankan. ia ditawan menawankan. Ia ditawan menawankan ya. Jadi ia tak ada telah ya. Itu mudhari. Tak ada teman. Mudhari Ia majhul. ditawan menawankan. Ia ditawan menawankan ya. Baik ya. Itu dia punya latihan ya. Alhamdulillah mumtaz semua. InsyaAllah akan datang kita bersambung dengan tamrin yang ke-50 daripada tasrif lafif. Masih bab yang sama, tafa'ala ya tafa'alu, tapi contoh yang dibagi ialah taqawa ya taqawa taqawiyan ya. Jadi itu bab lafif. Itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran kita insya-Allah.